Hi children, welcome back to our drawing class. நம்மல் first வரச்ச ஒரு flower வைச்சு ஒரு garden கழிந்த classல வரச்சாயும். அது இ classல நம்மல் color செய்யும். Color செய்யா. Oil pastel செய்யுக்கின்னது. நம்மல் color செய்யும். Yellow, orange, brown, sky blue. அது என்று light green, dark green. Ini kalau macam mana kalau macam ini. First, nama le orange jodoh. Ini si kalau ni. Pun pertama boleh la. சாவதானம் செய்தான். அல்லையிட்டு எல்லும். இன்னும் வண் வண்டியில்லையிட்டு ஓரஞ்சிடு கேட்டி. Jadi kait bersih macam ni, mari kita. Sky cerita jenisnya matra me flower cerita, top. Sky cerita. First, dari deh ini ini, ini kalau beri kita, sky blue. Yang ini deh center deh cerita ini beri kita. Beri cerita jenisnya dulu ya. Ini paper le, ini plus ini deh cerita ini mana. Deh ini ini, flower nak apa tu gaya tu? Gaya apa? Ini deh sama, sama dengan cerita. Ini dia cerita. Apa nak tanya apa aja? Baik, ini dia cerita. Kuti pergi cerita mana cerita tu? Ini dia pergi cerita. Apa dia itu dah ikut dia tu? Semua perum, picture cerita ada ni kerana semua perum cerita, na. Tidak, adanya sender lu tanya ni, yang beri cikgu mana? Flower yang lagi mana tu? Sky cerita je sahaja. Selaya itu boleh cia, kena.
കണ്ടിന്യൂ ചെയ്യും. ചെയ്യണം.